Pesempena dan Dua Rejab Jahit dengan kerjasama MAIK telah menganjurkan majlis solat sunat tasbih bersama Yang Mulia Tengku Puan Temenggung Kelantan Datin Tunku Nur Hayati Tunku Abdul Rahman Putera Al-Hajj yang diadakan di Masjid Sultan Yahya Petra 30 Mac lepas. Solat sunat tasbih yang dihadiri 500 orang ini bertujuan untuk merapatkan lagi hubungan silaturahim di antara istana dan rakyat jelata. Selain itu, 20 orang penerima zakat asnaf dan juga pelajar miskin cemerlang telah menerima sumbangan daripada MAIK yang telah disempurnakan oleh Yang Mulia Tengku Puan Temenggung. Raja dan rakyat tidak berpisah lah. Maknanya sentiasa turun, tengok rakyat bersama dengan rakyat, duduk dalam pelbagai majlis lah untuk mengeratkan lagi lah hubungan di antara raja dan rakyat. Di samping kita adakan solat sunat tasbih ni, kita juga dapat menyampaikan bantuan berbentuk sumbangan kewangan lah kepada asnaf di kalangan pelajar dan juga masakin orang yang susah. Sikit sebanyak lah dapat membantu lah mereka meringankan beban di mana kos kehidupan sekarang ni semakin hari semakin meningkat. Penerima sumbangan pelajar miskin cemerlang Nurul Syafiqah Mai Yaakob turut berkongsi rahsia kejayaan beliau dalam peperiksaan serta penghargaan beliau kepada Yang Mulia Tengku Puan Temenggung atas sumbangan yang diberikan. Sebelum kita membaca buku akademik tu, kita kena bacalah dulu Al-Quran, baca kena tadabbur dulu Al-Quran. SPP tu kita kena hafal lah dulu. Sebelum kita baca buku akademik tu, kita hafal dulu Al-Quran tu. Lepas tu, lepas kita tadabbur Al-Quran tu, baru kita boleh baca buku akademik apa. Terima kasih yang tak terhingga kepada Puan Temenggung sebab bagi sumbangan ni mungkin akan boleh tolong saya untuk masa yang akan datang lah. InsyaAllah saya akan gunakan yang sebaik mungkin. Majlis turut diisi dengan tazkirah pendek oleh Ustaz Hafizah Abdullah dan bacaan doa oleh Yang Mulia Tengku Puan Temenggung Kelantan. Turut hadir sama isteri Menteri Besar Kelantan, wakil-wakil Jabatan Puspanita Cawangan Macang dan Urustia Unit Pembangunan Wanita, Keluarga dan Kebajikan Negeri Kelantan.